passion dari Pulau Panja nak pergi Kota Baru. Ni apa ni passion tetap ane? Regular. Okey, dah berapa lama pi buat kerja ni? Sejak 2017 lagi. Sahabat Ambon nama dia Saufi. Ambon dengan dia bersama-sama dalam NGO Royalty. Jadi alhamdulillah, royalty pun dapat dah. Setakat ni ada tak sumbangan daripada kajian negeri untuk baiki kereta pengurusan semua ni? Setakat ni kajian negeri. Tak ada lagi. Jadi ambo minta sangatlah. Ni kerja kebajikan. Sebenarnya apa lagi bis selain pada keperluan kewang ya? Ambo baca dalam status Facebook hari tu kena dengan parking tak? Parking. Ke mana tu? Kalau boleh dah apa yang pina parking tu? Parking tu macam contoh 22 hari bulan ni. Atas passion hok stroke pula, hok tak boleh jalan pula. Di Kota Baru, sepitar Kota Baru. Sepitar Kota Baru, okey. Jadinya mitok-mitok penguatkuasa MPKB tu timbal rasa sikit. Jangan apa ni, janganlah same supaya itu. Hari tu kena same? Hari tu kena same. Tapi beres dah, cuma kena same juga lah. Kena pergi masuk bayar pula. Susah buat kerja kebajikan dia. Kita nak passion teruk, tak boleh nak gerak gapo. Jadi kena urus apa zek akak bagi masuk dalam hospital. Daftar dia gitu gini tolak. Jadi kalau nak susah tu nak parking letak semetar. Kalau boleh lah. Ambo diri nak merayu lah kepada pihak PBT lah terutamanya. Sahabat ambo ni dia buat kerja-kerja kebajikan. Dia tidak ada bayaran walaupun satu sen pada passion-passion ni. Jadi ambo rasa sangat boleh bantulah dia dengan menyediakan parking. Dah bersyukur sangatlah asal gapo asal fi buat sebab banyak membantu lagi okey. Sebab Cina nak mari luar ni lah ni pun tak boleh dah naik dengan motor, nak tupai-tupai motor tak boleh sebab dalam buah alik kiri ni ada waya. Jadi doktor memang pesan doh daripada KL lagi masuk kemudahan Asrafi buat ni. Kira banyak sangat membantulah. Memang banyak sangat membantu. Rasa terharu sangatlah. Dan Asrafi boleh buat lah gitu. Dengan tak ada komplain, tak ada mengeluh, tak ada gapo kan. Dia buat tu terasa energi dia tu, energi keikhlasan tu rasa, boleh rasa. So alhamdulillah lah. Khidmat ni memang diperlukan lah. Memang diperlukan. Orang yang sakit je yang tahu benda ni. Kalau orang tak sakit, dia tak alami sendiri, payah nak apa. Kepada sesiapa yang tahu passion miskin ataupun yang memerlukan kita punya servis kereta percuma ke hospital ni, bolehlah maklum pada kita. Jadi pada yang memerlukan, yang orang miskin, sakit, perlu jumpa doktor, perlu ambil ubat, apa semua tu, kita ada sedia servis ni di beberapa kawasan dalam Kelantan. Jadi kalau ada yang memerlukan tu ataupun yang tahu sesiapa hak perlu tu, boleh maklum pada kita.